Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana bersama-sama dalam channel ini untuk mendapatkan berita-berita dan ulasan-ulasan terbaik untuk seluruh rakyat Malaysia. Bagi anda yang pertama kali bersama-sama dalam channel ini, sila tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Sekali lagi, bagi anda yang pertama kali, sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita mulakan berita menarik hari ini. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini yang menggemparkan seluruh Malaysia. Tidak mengaku pecah amanah, tipu dan salah guna harta syarikat 13.4 juta hmetro.com.my. Berita penuh. Ahli perniagaan mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session di sini pada hari ini terhadap 6 pertuduhan menipu, pecah amanah dan menyalahgunakan harta syarikat membabitkan nilai hampir 13.4 juta 5 tahun lalu. Tertuduh Chan Eng Leong, 50 tahun, membuat pengakuan itu selepas semua pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah di hadapan Hakim Nur Aini Yusof. Mengikut pertuduhan 1 hingga 3, tertuduh didakwa menipu pengarah syarikat Global Tobacco Manufacturer International Sdn Bhd dengan memperdaya mangsa untuk mempercayai bahawa pihak Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM akan datang membuat serbuan serta rampasan dan sita wang tunai di bawah Akta Pencegahan Wang Haram AMLA 2001. Penguatkuasaan itu kononnya berhubung siasatan kes cukai eksais rokok cerut yang tertuduh maklumkan kepada mangsa boleh diselesaikan bersama pihak JKDM hingga mendorong mangsa menyerahkan wang berjumlah hampir 11 juta ringgit Malaysia. Kesalahan didakwa dilakukan di sebuah premis di Taman Berjaya Indah, Jalan Bukit Teh, Macang Bubok dalam daerah seberang Perai Tengah antara 11 April 2019 sehingga 21 November 2019. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara tidak kurang 1 tahun dan tidak lebih dari 10 tahun serta sebat dan juga boleh dikenakan denda jika disabitkan. Tertuduh juga didakwa mengikut Seksyen 409 dan 403 Kanun Keseksaan bagi pertuduhan keempat hingga enam kerana melakukan pecah amanah dan menyalahgunakan harta syarikat sama yang membabitkan nilai 2.4 juta ringgit Malaysia antara 1 Oktober 2019 hingga 3 Oktober 2019 di Jalan Bukit Teh, Macang Bubok. Pendakwaan dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Muna Muhammad Jafar yang memohon tertuduh dikenakan jaminan secara kumulatif bernilai RM200,000. Peguam RSN Reyes yang mewakili Chan kemudian merayu jaminan lebih rendah mengambil kira anak guamnya memberi kerjasama yang sangat baik, malah pernah dihadapkan ke mahkamah pada 2021 atas pertuduhan sama sebelum kes itu dilepas tanpa dibebaskan. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin RM100,000 bagi semua pertuduhan dan menetapkan 10 Mei depan untuk sebutan semula bagi pengurusan kes. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, akhirnya sekali lagi Agung bertitah. Kali ini ramai orang yang akan meroyan kepanasan. Orang-orang yang memang sudah didakwa makin panaslah. Orang-orang yang rasanya pernah buat makin panas juga. Orang-orang yang pernah menyalahgunakan kuasa, minta rasuah,
minta apa-apa yang salah guna kuasa, memang makin meroyanlah kali ini. Apa tidaknya, akhirnya yang di Pertuan Agong keluar titah. Baginda bertitah, bulan madu dah tamat. Sekarang pergi tangkap lebah, titah agung kepada Azam Baki. Memang yang di Pertuan Agong kali ini memang, pada awalnya pun baginda sudah memberikan amaran bahawa baginda akan memburu, dan baginda tidak pernah gagal. Baginda akan buru semua orang yang pernah sakau duit negara Malaysia, yang menyebabkan negara Malaysia kerugian, apalagi kepada rakyat. Rugi betul. Bayangkan kalau yang disakau itu boleh dipakai untuk membantu rakyat, betapa baiknya. Azam Baki dah dapat green light. Green light daripada yang di Pertuan Agong untuk tangkap lebah. Tangkap lebah yang duk bising, bising, tapi akhirnya nanti kantoi tukang sakau. Kita lihat nanti siapa yang akan jadi lebah pertama, kedua, ketiga, keempat yang bakal kena tangkap. Ini dapat green light daripada Agong. Yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim pada Isnin bertitah bahawa memerangi rasuah sebagai musuh nombor satu negara adalah tumpuan utama dalam pemerintahan baginda. Daulat tuanku, saya menjunjung kasih, menjunjung titah kepada Agong punya titah ini. Betul. Negara Malaysia baru sekejap diperintah oleh pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, di bawah payung yang Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong, negara kita sudah mulai kelihatan maju semula. Maju semula, segala-galanya maju. Pelabur-pelabur mulai yakin semula kepada negara Malaysia. Kenapa? Kerana kita betul-betul memerangi rasuah. Dalam catatan terbaru di laman sosial rasmi baginda, Sultan Ibrahim bertitah bahawa tempo bulan madu menaiki tahta sudah berakhir. Jadi sebagaimana yang saya titahkan, titah baginda, sebagaimana yang saya tegaskan sebelum ini, titah baginda, my honeymoon is over, now go catch the beast. Titah Seri Paduka Baginda sambil menyerahkan madu kepada Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki sebagai simbolik berakhirnya tempoh bulan madu. Jadi manusia-manusia yang memang rasa panas sekarang, memang tiada pilihan. Memang tiada pilihan, bertaubatlah cepat-cepat ya. Berdoalah banyak-banyak, bertaubat cepat-cepat. Terdahulu sesi menghadap Seri Paduka Baginda berlangsung selama hampir 30 minit dan Azam antara lain mempersembahkan mengenai perkembangan terkini agensi penguatkuasaan tersebut. Tahniah diucapkan kepada Azam Baki, SPRM yang sudah dapat green light. Green light betul-betul daripada Agong untuk tangkap semua yang pernah, yang ada kes-kes yang mungkin boleh didakwa di mahkamah. Ini pasti akan membuatkan ramai orang semakin panaslah. Sekali lagi terutamanya mereka yang memang sudah menjadi sasaran. Kepada mereka yang memang hanya tunggu bukti saja, bukti kukuh, yang sedang disiasat sekarang pastilah semakin meroyan. Yang cuba-cuba untuk melepaskan diri dengan cara macam-macam caralah, tebuk atap lah, tebuk pintu lah, pintu belakang lah, rampas kuasa lah, tumbang